الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT, sementara menunggu masuknya waktu salat fardu Jumaat pada hari ini, maka lebih kurang dalam 20 minit lebih kan. Jadi marilah sama-sama kita merenungi beberapa ayat Al-Quran, iaitu sambungan minggu yang lalu kan, 3 minggu yang lalu, dalam surah Al-Isra ayat yang ke-32 hingga ayat ke-39 insyaAllah kan. Jadi tuan-tuan, ayat-ayat ini sebagaimana di akhirnya sebutnya adalah satu hikmah. Dan satu hikmah ini satu pengajaran yang sangat besar faedah kelebihannya kan. Kalau kita beramal dengan ayat disebut dalam akhir hikmah, yaitu amalan-amalan yang sangat besar faedahnya, kelebihannya, kebaikannya kan. Jadi insyaAllah kita dapat beramal dengan pengajaran maksud makna ilmu dalam ayat-ayat ini. Itu kita mulakan dengan ayat sambung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Dulu dah baca ayat ini kan kata sama. Dan janganlah kamu menghampiri zina, kan? Yaitu persetubuhan haram kan. Sekarang menggunakan zina ini persetubuhan haram. Zina ini bahasa Arab kan. Bahasa kita persetubuhan haram, tak perkahwin, tak nikah. Sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang keji dan satu jalan yang jahat yang membawa kepada kerosakan. Jadi dalam ayat ini sebenarnya dikatakan mana Allah melarang kita daripada menghampiri perbuatan zina sebelum berzina. Hampirnya mana perbuatan tak berzina itu, karena perbuatan amalan-amalan tindakan yang boleh membawa pada zina. Itu sebab hampir zina kan. Allah kata jangan kamu berzina, yang kamu menghampiri perbuatan-perbuatan yang boleh membawa pada zina. Itu pun haram diarahkan. Tapi yang kena sebat, kena rejam ni yang berzina. Tapi yang menghampiri itu tak berdosa saja kan. Karena berzina itu satu perbuatan yang keji dan yang tak baik kan, yang keji, yang hina, dan satu jalan yang jahat. Disebut jalan jahat dalam tafsir, jalan orang yang mendahului Allah, melanggar perintah Allah, jalan yang membawa orang kepada dosa, pada melanggar larangan Allah, tegahan Allah, dan jalan yang jahat, jalan bawa kepada kerosakan, bermacam-macam kerosakan, penyakit, keburukan dan sebagainya. Dan juga di akhirat kerosakan yang bawa kepada neraka. Di akhirat dia boleh menyebabkan orang termasuk neraka karena berzina. Jadi di dunia ini banyaklah kerosakan dan penyakit, percampuran keturunan kan, nasabnya dan sebagainya kan. Jadi itu tuan-tuan sambungan. Dan ayat yang seterusnya, wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif bil qatl
innahu kana mansura. Ayat yang kedua 33, janganlah kamu membunuh diri, mana jiwa, nyawa. Janganlah kamu membunuh diri, jiwa, nyawa seseorang manusia yang diharamkan oleh Allah membunuhnya, kecuali dengan alasan yang benar. Kecuali dengan yang boleh dibunuh dalam syarak, alasan syarak yang benar, yang dibolehkan. Dan sesiapa yang dibunuh secara zalim, kan, secara zalim, maka sesungguhnya kami telah menjadikan warisnya berkuasa menuntut balas. Untuk balas ni makna dengan dibawa kepada pemerintah, bukannya balas dengan sendiri, tuan. Yang untuk balas di mahkamah melalui pemerintah, kan, raja, kan. Dalam pada itu janganlah ia melampau-lampau dalam menuntut balas bunuh itu, kerana sesungguhnya ia adalah mendapat sebenar pertolongan menurut hukum syarak. Nah, ya, jelas kan? Membunuh apa sebab ni, kan, bukan hak dia ni, mana dilarang, dosa besar dia, kan. Kecuali dengan disebut dalam hadis tiga yang boleh dibunuh, kan, nyawa. Pertamanya, orang tu kalau dia masuk Islam, dia keluar dari Islam, dia murtad, boleh dibunuh, kan. Orang yang berzina, yang dah berkahwin, dia berzina, kan, ada saksi, boleh dibunuh balas, kan. Dan yang ketiganya untuk kisah, dia bunuh orang, dia nyawa, dia bunuh orang dapat sebab, orang yang membunuh tu boleh dibunuh balas, kan. Itu tiga saja, kan, yang dibenarkan dengan alasan. Dan sesiapa yang dizalimi, dibunuh secara zalim, dia boleh menuntut wali dia, kan, untuk mendapat keadilan daripada pemerintah, kan. Dan juga dilarang seseorang itu melampau dalam menuntut pembunuhan tadi, pembalasan tadi. Dia sebut dalam tafsir, menuntut, jangan melampau daripada dia membunuh selain daripada pembunuh. Orang yang kena bunuh tu, dia kena bunuh orang yang membunuh saja, kan. Dia tidak boleh menuntut selain daripada itu, kan, ataupun lebih daripada seorang pembunuh, kan. Sesungguhnya ia adalah mendapat sebenar pertolongan kepada Allah. Baik, yang seterusnya, tuan-tuan, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Janganlah kamu, dilarang ni daripada ayat terdekat yang Allah larang, orang tu mensekutukan Allah, mendarah kepada ibu bapa, kan, itu diwajibkan. Janganlah kamu hampiri harta anak yatim, menghampiri harta anak yatim, melainkan dengan cara yang baik untuk mengawal dan mengembangkan, kan, sehingga ia balik dewasa serta layak mengurus hartanya dengan sendiri. Dan sempurnakanlah perjanjian dengan Allah dan dengan manusia, sesungguhnya perjanjian itu akan ditanya. Jadi sini jelas, kan, dilarang seorang itu menghampiri harta anak yatim. Ini disebut menghampiri harta anak yatim ini maknanya dia dia memakan, kan, dia menjual harta tadi, kan, dia menjual harta anak yatim, dia meminjam dan harta anak yatim tadi, kan, dan sebagainya. Itu menghampiri harta anak yatim. Termasuklah dia menjual ataupun dia beli harta tadi, kan, harta anak yatim tadi. Kecuali dengan cara dia nak jaga harta tadi dan nak mengembangkan harta tu boleh, kan. Dia buat perniagaan untuk mengembangkan, kan, sehinggalah anak yatim tadi balik cukup umur dia, umur dewasa serta layak mengurus hartanya. Dan sempurnakanlah janji, wa aufu bil ahd. Sempurna janji ini iaitu janji dengan Allah dan dengan manusia. Janji dengan Allah ni senang ada disebut dalam tafsir. Segala yang Allah perintah itu janji Allah. Segala yang Allah larang itu pun janji Allah. Kita dengan Allah, kan, kita janji nak melakukan, melaksanakan kewajiban kita, apa yang diperintah.
Kita berjanji dengan Allah nak meninggalkan apa yang dilarang. Janji dengan Allah ni mudah. Apa yang disuruh dan apa yang dilarang. Yang disuruh kita buat, yang dilarang kita tinggal, kita berhenti. Itu janji kita dengan Allah kan. Mana yang fardu lah, yang sunat tu boleh kan. Tapi yang fardu, yang wajib kan. Janji dengan manusia itu janji yang baik. Janji yang kita buat ni yang baik. Janji kita nak buat sesuatu, nak beri sesuatu yang baik. Tapi janji yang jahat tak boleh kita nazar kan. Nazar yang jahat, yang maksiat tak boleh kita tunai nazar. Janji pun kita kan janji yang baik. Sesungguhnya perjanjian itu akan ditanya di akhirat. Ditanya segala. Karena segala yang Allah suruh kita buat akan ditanya. Yang larang kita buat akan ditanya, kenapa kita buat kan? Dengan manusia pun kita kan. Itu janji-janji kan akan mas'ul, akan dipertanggungjawabkan, akan ditanyakan di akhirat nanti kan. Dan yang seterusnya tuan-tuan, wa awful kaila idza kiltum wa zinu bil qisṭasil mustaqim dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dan sempurnakanlah sukatan. Ini orang yang kita bermuamalah, berurusan sama manusia. Sukatannya apa yang boleh disukat. Kalau zaman dulu bawa gandum kan, biji-bijian disukatkan, ditimbang tu benar-benar yang tak ni kan, benar-benar basah, daging, buah-buahan tu ditimbang kan. Sempurnakan sukatan apabila kamu menyukai, dan timbanglah dengan timbangan yang adil, yang betul. Yang demikian itu baik kesannya bagi kamu di dunia dan sebagai kesudahan yang datang pahala di akhirat. Ini dalam urusan ini kita sebenarnya tak menipu dalam sukatan dan timbangan. Dan itu juga dalam kualiti barang. Orang mereka dia tak tipu kan, sukat betul tapi kualiti dia tak campur. Yang grade A dengan grade C kan, itu tetap menipu. Dalam sukatan Allah memperingatkan ya orang yang bernegak lah, kita sama manusia kan, kena sempurnakan sukatan dan betul timbangan yang betul yang ada. Demikian itu khairul baik. Baik ini di dunia kan, baik di dunia sebenarnya kita dapat keberkatan kan. Di dunia harta perniagaan itu berkat. Sebab dia tak tipu kan. Sebagai mendatang pahala di akhirat itu dia dapat balasan pahala ganjaran daripada Allah di akhirat. Takwilah kan. Jadi ini peringatan Allah kan, dan kita bermuamalah berjual beli kan sesama kita di dunia tadi. Baik, yang 36 tentang wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan janganlah kamu mengikut apa yang kau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Kita jangan ikut, jangan dengar apa yang kita tidak ada pengetahuan. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya di dunia. Jadi dalam tafsir banyak tentang jangan kamu ikut, jangan kita kata apa yang kita tak tahu kan? Jangan kita kata apa yang kita tak dengar, dan kita jangan kata apa yang kita tak lihat. Dan direkakan dia kata ayatnya mana? Saksi palsu sama, dia tak tahu, dia jadi saksi kan? Dia tak tengok, dia tak lihat, dan dia tak dengar, dia jadi saksi palsu. Syahadat uzur kan? Mana saksi palsu? Ataupun disebut bagi dalam tafsir katanya menuduh orang. Menuduh orang pun dia tak tahu kan? Dia tuduh orang tu buat tu, dia tak tengok kan? Dia tuduh orang dengan sesuduhan yang tak betul. Janganlah kamu ikut, kamu katakan apa yang kamu tidak ada ilmu tentang, kamu tak tahu ni, kamu kata kamu jadi saksi palsu kan, kamu tuduh dia buat tu buat, tapi kamu tak tengok kan, tak tahu kan? Jadi kenapa tuan-tuan, Tuhan larang ni kita ikut, kita menuduh sesuatu yang kita tak tahu. Kerana semua ni penglihatan kita, mata kita, telinga kita, hati kita, akal kita akan ditanya di akhirat kan? Akan ditanya, dipersoalkan. Itu tak boleh. Sebenarnya mata dan telinga, hati dia, akal dia dan hati dia, apa yang tu.
Hati terjemahkan apa yang mata lihat, hati terjemahkan apa yang dengarkan. Jadi 3 anggota panca indera yang akan ditanya: pendengaran, penglihatan, dan hati kita, akal kita kan. Sebab kita ada hati kan. Kalau orang tu ada mata, ada telinga, tapi dia tak ada hati, tak ada akal, dia orang gila kan. Dia tak ada faham apa. Jadi 3 ni ditanya. Kita kena ingatkan, kita sekali-kali jangan mengikut, jangan mengatakan, jangan menuduhkan sesuatu yang tidak ada dalam ilmu. Karena pendengaran kita, penglihatan kita, hati kita, akal kita akan ditanya di akhirat apa yang kita lakukan di dunia. Baik, yang seterusnya adalah wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Larangan lagi kata, janganlah kamu berjalan di atas muka bumi dengan berlagak sombong, dengan keadaan sombong. Takaburlah sombong, takabur, besar diri. Kerana sesungguhnya engkau tidak akan dapat menembusi bumi, dan engkau tidak dapat menyamai setinggi gunung kan. Jadi dilarang kita dan seseorang kita ni manusia ni berjalan dengan keadaan sombong. Disebabkan khayalah ni dia rasa diri dia lebih khayal kan. Dia rasa diri dia besar, rasa diri dia lebih, rasa diri dia ni ada kelebihan berbanding dengan orang lain kan. Tak ada pada orang lain, ada pada dia kan, kebesaran, kekayaan dan sebagainya kan, kemegahan ataupun ilmu tadi kan. Kerana apa kata Allah, kita manusia ni tak dapat menembusi bumi, tak dapat mengorek masuk dalam perut bumi. Ataupun dia sebut lagi, tak boleh menembusi bumi dengan kita menghentak kaki kita. Tapi guna adat boleh kan, korek kan. Tapi dengan menghentak kaki, bumi tak tembus, bumi tak pecah dengan tapak kaki kita kan. Dan kita tak dapat menyamai tinggi setinggi gunung. Apabila kita tegakkan kepala kita, kita angkat kepala di mana-mana, tak boleh menyamai puncak gunung, puncak bukit pun tak sampai. Jadi kelemahan kita di situ Allah tunjuk. Dengan hentak kaki bumi tak pecah kan. Dengan mendongok kepala kita, mengangkat kepala kita, tak boleh menyamai gunung kecuali dengan alat. Dia ada alat boleh naikkan, tapi kepala dia ada tu. Jadi itu untuk kelemahan kita kan, kekerdilan kita. Jadi Allah kata, jangan kamu sombong kan, jangan kamu rasa lebih, rasa besar diri, rasa bangga. Kenapa kamu makhluk yang kerdil kan? Kamu tak boleh menembusi bumi, dan kamu tak boleh juga menyamai kepala kamu setinggi gunung kan. Jadi kerdil manusia kan. Bangunan kalau tengokkan di kaki gunung, tak ada lagi kan manusia boleh buat bangunan itu setinggi puncak gunung. Tak boleh. Di Kuala Lumpur kan, di Penang kan ada gunung kan. Tak boleh sama tinggi. Kita tengok gunung tu tinggi lagi kan. Bangunan yang manusia buat tu bawah, kental dia. Tu bangunan sama badan, tubuh badan kita tak boleh kan, lemah kita kan, kerdil kan kita. Jadi Allah larang kita berjalan di atas bumi dengan berlagak sombong, dengan takabur, dengan merasai diri dia tadi lebih kan. Sebenarnya iblis laknatullah kan, dia rasa dia lebih daripada Adam kerana dia jadi pada api kan, ada daripada tanah, dia rasa dia lebih kan. Dia khayalah ni dia rasa diri dia berbangga dengan diri dia, khayal kan. Baik, saudara tuan-tuan, kullu zalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Tiap-tiap satu perintah tadi, semua yang Allah sebut daripada dulu kan, kita sembah Allah daripada ibu bapa, kita jangan membazir dan sebagainya. Semua yang perintah-perintah Allah tadi, yang larang kita buat. Kalau kita menyalahinya, kita melanggarnya, semua yang Allah sebut. Allah tak berjalan sombong, kita jangan sombong kan, dan menyalahi kan. Allah suruh cukup timbangan, kita tak cukup timbangan, dan menyalahi perintah kan. Kita kena cukup timbangan sukatan kan. Disebut sini penutupnya, tiap-tiap satu perintah itu menyalahinya adalah kejahatan. Kalau kita menyalahi perintah ini, melanggar perintah ini adalah satu kejahatan yang dibenci di sisi Tuhan. Kalau kita Allah larang zina, itu kesalahan yang Allah sangat benci kan. Kalau Allah larang bunuh, kita bunuh orang tanpa sebab.
kan? Tapi bunuh nak mempertahan diri boleh tak? Orang serang kita, kita ada senjata. Takkan kita nak biar dia jadikan kita mempertahan diri mati syahid. Orang nak rapah mata kita nak apa? Kita mempertahankan tak boleh ambil. Kita terbunuh, kita bunuh dia kan? Dia mati dulu kan? Mati syahid, mempertahan. Yang ketiganya dia mempertahan diri, dia bunuh orang. Waktu mati dia lawan kan? Nak mempertahankan maruah dia. Orang tu mati dia tak berdosa. Kan? Ataupun dia mati syahid. Kan? Itu lain kan? Dia saja-saja bunuh kerana marah pada orang tu, ambil pisau, marah sebab kemarahan dia tak buat sesuatu, dia bunuh, tak boleh kan? Jadi tiap-tiap satu perintah itu menyalahinya adalah kesulitan yang diuji Allah. Yang seterusnya ada 39. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah wa la taj'al ma'allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Sadaqallah. Perintah yang demikian itu kan semua tadi nak sebut daripada ayat 30 ayat 20 tadi kan. Perintah yang demikian itu sebahagian daripada hikmah yang diwahyukan kepadamu wahai Muhammad oleh Tuhanmu. Dan ingatlah, janganlah engkau jadikan bersama-sama Allah itu bersama-sama Allah sesuatu yang lain yang disembah. Mana jangan kamu sekutukan Allah kan? Kerana akibatnya kalau kamu mempersekutukan Allah, kerana akibatnya engkau akan ditampak ke dalam neraka Jahannam dengan keadaan tercela dan tersingkir dari rahmat Allah. Ini larangan yang akhirnya kita mempersekutukan, menjadikan sesuatu selain daripada Allah kita sembah dia kan. Macam mana orang kafir, orang musyrik kan, dijadikan berhala dan sebagainya. Sebagai Tuhan disembah bersama dengan Allah. Kan? Jadi dalam ayat ini tuan-tuan, saya tengok al-hikmah ni. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Hikmah ni disebut dalam tafsirnya al-a'malul fadhilah. Amalan-amalan yang besar manfaat kebaikan kan? Al-a'malul fadhilah ataupun al-akhlaqul hamidah. Akhlak-akhlak perangai-perangai yang terpuji. Kalau kita tak berzina tu orang terpuji kan. Kalau tak membunuh orang tu satu sifat, dia ada sifat terpuji, dia tak bunuh orang kan. Kalau dia cukup timbangan dalam dia bernego dan sebagainya kan, sunatan itu satu akhlak yang terpuji. Disebut al-a'malul fadilah ataupun al-akhlaqul hamidah. Mana kelakuan akhlak yang sangat terpuji. Karena semuanya daripada Allah tentangnya. Wahyu Allah kan. Semua larangan kita buat baik pada dua rupa. Itu suruhan daripada Allah kan. Kita tak sekutukan Allah. Itu pun suruhan Allah. Semuanya akan mentauhidkan. Jadi disebut sini al-hikmah. Al-hikmah ni tuan-tuan al-a'malul fadilah, al-akhlaqul hamidah. Jadi itulah tuan-tuan sikit sebanyak kan masa kita dah bersatu kan, kita waktu zuhur awal. Jadi untuk minggu depan, minggu ni ganti yang minggu depan kan, kerana saya tak ada, saya position saya balik tak. Jadi untuk minggu yang ke depan, minggu yang seterusnya ni, minggu yang lain. Jadi tuan-tuan juga tengok dalam juzuk ke-30 surah Al-Lail. Surah Al-Lail ni surah malam tuan-tuan. Imam kita jarang baca. Tak tahu, saya suka ayat ni kan, surah Al-Lail ni, tapi saya tengok imam-imam ni dia tak pernah baca. Dia baca surah Asy-Syamsu. Wasy-Syamsu wa-duhaha baca. Wal-laili idza yaghsha baca. Dia tak tahulah. Saya suka surah ni kan, tengok. Pengajaran kita banyak kan. Surah Al-Lail dan satu surah kan. Tuan-tuan tengok surah ni kan, satu surah. Baca surah Al-Lail dalam juzuk yang ke-29, surah kan yang 92, surah malam kan. Surah Al-Lail ni surah malam, wal-laili idza yaghsha sampai habis ayat ni pendek-pendek kan. Jadi kita ambil satu surah. Jadi kita tengok makna dia apa daripada tafsir tu sikit-sikit kan. Jadi insya-Allah untuk teman yang ke depan surah Al-Lail daripada ayat 1 hingga ayat ke-21. 21 ayat kan, ayat 1 hingga ayat ke-21 kan. Sekadar itulah tuan-tuan untuk hari ini, sama-sama lah kita senantiasa merenungi, mentadabbur ayat-ayat Al-Quran, mana-mana Al-Quran selain daripada ayat yang saya baca ayat yang saya baca sebelum ni ataupun yang akan datang. Tengoklah
selalu mentadabbur Al-Quran, kita akan dapat banyak manfaat, kebaikan ilmu daripada ayat-ayat wahyu-wahyu Allah tadi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wallahu a'lamu bis-shawab.